Hai, nama saya Dila. Saya dari Techouz. Hari ini saya nak menceritakan sedikit tentang masalah yang sering berlaku pada laptop korang dan cara nak atasinya. Okay, first kali blue screen. Blue screen ni selalunya berpunca dari RAM yang tak serasi. Kalau korang ada 2 RAM tu, korang boleh try pasang salah satu je. And then try restart balik laptop korang. Kalau tak boleh, korang try pasang yang lagi satu tu. And then try. Kalau dua-dua tak boleh, mungkin bukan dari RAM masalah dia. Okay, lagi satu mungkin masalah dari driver korang yang dipasang dekat laptop korang tu tak sesuai dengan laptop tu. Cara dia kan selalunya bila blue screen ni, ada satu part yang korang boleh pilih untuk masuk ke save mode. Korang boleh try masuk save mode tu. And then bila dah dapat masuk, korang boleh delete driver yang punca masalah tu. Lepas tu korang restart balik laptop korang. Yang lagi satu ni pula, biasa dia masalah motherboard. Okay, kalau dah sampai ke tahap masalah motherboard ni, korang sebaiknya hantar pada kedai supaya technician korang boleh check dengan lebih teliti. Okay, yang kedua masalah dia mungkin korang tak boleh nak masuk Windows. So masa korang on laptop tu, dia akan loading je dekat screen yang dekat gambar Windows tu. Okay, cara nak atasi dia kalau jadi macam tu, better korang kena format laptop korang and then install balik Windows yang baru. Okay, lagi satu, setting BIOS korang mungkin tak betul, tak tepat, sebab mungkin korang tanpa sengaja terusik setting dia. So kalau korang dah terusik tu, better korang buat balik kepada yang asal. Okay, yang ketiga, laptop selalu terkena serangan virus atau spyware. Masalah ni selalu terjadi pada student. Okay, punca dia kalau korang online, korang pergi laman web tu, kadang-kadang korang boleh nampak ada pop up kat tepi-tepi tu. Better korang jangan tekan lah, sebab itu salah satu virus yang boleh menyerang. Cara punca lain dia, mungkin bila korang nak melakukan sesuatu kerja tu, korang perlu download software. Sebelum korang download software tu, korang baca dulu komen-komen orang yang dah pernah download software tu, recommended atau tidak. Yang terakhir, punca dia mungkin laptop korang tiada antivirus. So better korang download software antivirus, tak kisahlah yang free ke yang berbayar. Yang berbayar lebih bagus, untuk protect korang punya laptop dari terkena serangan virus. Okay, itu adalah antara masalah yang sering dihadapi pada laptop korang. Sebenarnya ada banyak lagi masalah laptop. Kalau korang nak tahu, korang boleh tunggu video yang akan datang.